Orang ramai kini boleh mendapatkan pelbagai koleksi buku 24 jam sehari apabila satu lagi cawangan kedai buku Book Access beroperasi di Cyberjaya. Paling menarik, perasmian kedai buku itu disempurnakan isteri Perdana Menteri Tun Dr. Siti Asmah Muhammad Ali. Terletak di Tamarind Square, cawangan Book Access ini meliputi kawasan seluas 37,000 kaki persegi. Ia menawarkan lebih setengah juta buku meliputi pelbagai topik. Ia merupakan kedai buku 24 jam yang pertama di negara ini dan merupakan lokasi ketujuh cawangan Book Access selepas kedai pertama dibuka di Amcot Mall pada 2006. Menurut pemilik rangkaian kedai buku dan penganjur Festival Buku Big Bad Wolf BBW, Book Access diharapkan dapat menarik kunjungan pelanggan dari setiap peringkat usia, terutama pelajar universiti di sekitar Cyberjaya dan Putrajaya. Dalam majlis pelancaran itu, Tun Dr. Siti Hasmah turut menandatangani plak dan menyerahkan sumbangan buku bernilai RM5,000 sebagai sokongan kepada pembaca muda, masing-masing kepada Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Union Cyberjaya dan Sekolah Kebangsaan Cyberjaya.